Salam sejahtera dan salam ubah Bertemu kita sekali lagi dalam rancangan Fokus PRU ke-13 Dan hari ini kita akan Berbicara tentang media masa di Malaysia Hari ini kita cukup Bertuah kerana mempunyai Seorang penggerak media Iaitu saudara Hatta Wahari kasih, Yang merupakan seorang Bekas wartawan Kanan utusan Malaysia dan juga Bekas presiden wartawan Kebangsaan Malaysia Pada suatu kita ke dahulu Okay, baiklah kita mulakan. Uh, saudara Hatta, um, mengapa siapa dia saudara Hatta boleh beri sekali latar belakang dan mengapa saudara terdorong untuk join DAP? Okey, saya dah bertugas dalam di Utusan Melayu Malaysia Berhad selama 16 tahun. Uh, melakukan pemberitaan dan kebanyakan saya terlibat dalam uh, pemberitaan politik uh, maksudnya bahasa nasional, UMNO dan itu jadi Selama 16 tahun ni saya melihat terdapat perubahan yang amat ketara yang saya so amat menjijikkan lah. uh, kalau kita boleh lihat bagaimana kalau saya masa saya belum belum masuk di uh, bekerja di Utusan Melayu Malaysia Berat Pada tahun 1995 suasana dia agak harmoni mana walaupun kita tahu bahawa Utusan Melayu Malaysia berhad tu adalah uh, dimiliki oleh Amno secara secara tu uh, tapi uh, tidak ada ke mana Jawatan Pengarang tu tidaklah dikawal di seteruk uh, sekarang lah selepas 2008. Kemana daripada tahun dulu kita masih lagi boleh uh, agak independen untuk membuat liputan pada parti-parti politik lain. Walaupun uh, bahagian Malaysia itu dimiliki oleh AMNO, tapi saya sebagai saya sebagai wartawan uh, kita berpegang prinsip pada pinggir bahawa wartawan itu bebas maknanya kita boleh uh, membuat liputan mana pada mana parti politik. Dan itu kita lakukan pada sebelum uh, semasa saya mula-mula menyertai utusan Melayu pada 1985 tetapi semenjak 2008 tak ada semakin berubah dah. dan saya lihat utusan Melayu kini kehilangan kebebasan kehilangan dia punya integriti itu kehilangan hmm. dan dia kehilangan dia punya apa tu uh, kata orang tu inti sebagai uh, watak uh, kewatawanan yang kata walaupun tidak bebas tapi hmm. terus tak ada lagi dah kita terpaksa mengikut hmm seratus peratus pada apa yang diarahkan oleh uh, pemilik akhbar atau UMNO sebab itu bila keadaan ini makin rusak, saya, saya rasa makin merasa tertekan, merasa jijik sangat, sebab itulah saya mengambil keputusan untuk menendahkan kepincangan kebincangan yang berlaku dalam akhbar uh, utusan Malaysia dan sehinggalah pada satu tahap pihak pengurusan tidak dapat menerima tindakan-tindakan saya menendahkan pelbagai lagi kepincangan di dalam utusan Malaysia maka mereka mengambil keputusan pemecat saya pada pada tahun uh, lepas pada bulan April 2011 uh, yang itu berlaku lah kepada saya uh. Hmm dan pada pada masa itu juga saya lah presiden uh, kesatuan kebangsaan wartawan Malaysia di mana kami menaungi uh, kira-kira 1300 wartawan di media-media beranda maksudnya utusan Malaysia, berita harian, NST, uh, Nusantara Press ada uh, The Star, Sinchu, uh, Nanyang Banyaklah kita ada tujuh uh, organisasi media yang di bawah rawangan NUJ Dan mereka, wartawan-wartawan ini gerak mahu mereka uh, bebas dalam buat liputan hmm. Tapi malangnya disebabkan kebanyakan akhbar-akhbar dimiliki oleh parti-parti politik yang ada kaitan dengan uh, UMNO dan Bahasa Nasional kita dah, sebab itu mereka telah meminta saya menyuarakan perkara ini Uh, menyebabkan saya kehilangan uh, akibatnya saya kehilangan pekerjaan Tapi itu bukan satu yang bukan saya menyesal. Tapi cuma saya menyesal kerana tidak dapat meneruskan agenda yang lebih besar untuk memastikan akhbar akhbar Malaysia ini bebas dari uh, dikawal uh, bebas daripada kawalan parti-parti uh, politik. Hmm. Uh, yang itu saya, penyesalan saya tidak dapat melakukan lebih lagi. Hmm. Dulu saudara mengatakan, uh, dulu waktu saudara masuk utusan dia ada integriti lah. Yeah. Tapi sekarang saudara kata dia sekarang menjadi akibat macam fitnah. Jadi apa dia faktor-faktor yang menyebabkan perubahan tersebut? Dia saya rasa sebab kan merasakan mereka telah telah uh, tel, uh, lemah, Maksudnya, mereka terlalu lemah untuk berhadapan dengan kritikan-kritikan mana tidak dapat me, dapat menyai kebebasan yang dituntut oleh wartawan sebab tu mereka mengawal akhbar secara betul-betul sekarang ni saya boleh lihat bahawa pengawalan tu dibuat lebih kuku besi berbanding dulu mana kita ada ada walaupun tak banyak kebebasan tu tapi ada lagi tapi sekarang ni memang betul, betul kuku besi tak ada kebebasan langsung hmm. mana kalau ada you make uh, apa tu uh, akhbar akhbar sekarang ni sama ada you ikut kata kami ataupun you pergi daripada kami nah, itu dia simple saja nah, dia punya dia punya uh, apa arahan sama ada edit uh, apa tu wartawan-wartawan uh, -warta terpaksa mengikut apa yang diarahkan ataupun berhenti so ramai yang mengambil tindakan untuk berhenti sebab tak sanggup lagi untuk ah uh, bersokokol dengan UMNO dan bangsa nasional dalam melaksanakan agenda propaganda dalam bukan setakat, banyak propaganda dia propaganda dia bukan setakat uh, buat fitnah hmm. tapi me, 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 uh, menyiarkan perkara-perkara yang tidak benar berkaitan dengan pakatan parti-parti uh, politik terutama yang ah uh, uh, pakatan, pakatan rakyat yang hmm. nah, itu masalahnya sekarang hmm. berlaku jadi saudara mungkin pengalaman luas dalam bidang kewartawanan ni. Jadi sekiranya nanti pakatan rakyat kalau mereka boleh mengambil kuasa, hmm. jadi apakah share-share saudara kepada pakatan rakyat untuk menjadikan media itu lebih bebas daripada sekarang? Dia, saya rasa pakatan rakyat mempunyai agenda yang baik dalam kebebasan media. Sebab kalau kita lihat di Selangor memperkenalkan apa akta kebebasan kebebasan maklumat FOI Freedom of Information yang internet. Dalam di Pinang juga juga ada, telah ada ada uh, kebebasan uh, akta ke, uh, kebebasan maklumat kan, hmm. FOI. so sekarang ni bukan masalah hanya pakatan rakyat yang melak bukan nak melaksanakan kebebasan tu bukan masalah untuk melaksanakan kebebasan media masalahnya bagaimana mereka nak membebaskan media-media dikawal oleh UMNO hmm. Baisa Nasional ha. kalau kita lihat NST dengan urusan dikawal oleh uh, UMNO Star dikawal oleh MCA jadi bagaimana kita nak membebaskan tu yang itu persoalan yang perlu kita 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 uh, perlu uraikan. Hmm. Yang itu masalah sebab kalau kita lihat sekarang saham uh, putusan 100% dimiliki oleh AMNO. Sama juga dengan NSTP. Sekarang hmm. ni dia direct maknanya dia mempunyai saham terus yang dulu dulu mereka menggunakan proxy maknanya proxy yang memiliki bang dia, mana dengan kaitan dengan AMNO. Sekarang ni dia directly own memiliki akhbar. Hmm. Ah ha, masalahnya kalau saudara kalau saudara tanyakan macam mana ke pakatan rakyat nah, saya rasa dia orang sudah punya agenda dan mereka telah melaksanakannya dan tempoh 40 tahun mereka telah melaksanakannya tapi masalah pada saya sekarang ni bukan masalah ke uh, untuk melaksanakan kebebasan agenda kebebasan media tapi untuk bagaimana untuk membebaskan media media dalam kukungan AMNO ni hmm. ah ha, yang itu persoalannya sekarang ni hmm. jadi kita kita berharaplah ada akan ada satu mekanisme saya sebagai uh, apa uh, tu uh, kat orang tu skrewan dalam untuk masuk kebebasan media mesti perlu ada satu mekanisme untuk memastikan uh, media mana dibebaskan daripada kongkongan UMNO dan Barisan Nasional yang itu paling penting sekali dan saya harap mereka punya agenda saya percaya dan mereka punya agenda uh, mempunyai mekanisme yang yang sedia ada dan saya rasa kita boleh laksanakan bebasan media sebaik saja perkataan rakyat menguasai uh, hmm. insyaAllah Uh, tetapi dulu Najib ada mengumumkan program transformasi politik di mana beliau kata nak mengkaji semula uh, akta penerbitan dan pencetakan jadi adakah saudara optimis ke saudara pesimis saya, saya apa yang apa datuk Najib kata tu saya rasa satu hanya satu mainan di mulut saja kalau kita lihat ya okey kalau, kalau dia janjikan kata akta penerbitan dan pencetakan akan dipinda okey apa pindaan dia tidak akan ada tidak mana-mana akhbar-akhbar tidak lagi perlu memperoleh berita setiap tahun. Itu saja transformasi yang dia ada. Tapi masalahnya akhbar-akhbar ni semua dimiliki oleh AMNO. <tik> hmm. tak ada. Tapi masalahnya masalah yang berlaku sekarang ni apa apa apa, apa yang kita hadapi sekarang masalah sekarang ni ialah kita nak merebitkan banyak pihak nak merebutkan akhbar sendiri. Tapi kita terpaksa juga apply dengan Kementerian Dalam Negeri Masih lagi So approval kelulusan itu tertakluk 100% di kepada Kementerian Dalam Negeri. Mana kalau dia tak lulus kita tak boleh terbitkan surat usaha apa. Hmm. Sama itu jadi masalahnya. Lesen tu tak dapat satu perkara kecil je sebenarnya nah. Tapi masalah kelulusan itu. Kalau kita boleh katakan okey kita uh, kerana kita tu apply kita pasal bagi dami macam-macam perkara tu. Lesen tu tak perlu renew okey kalau kalau renew renew sebab tapi yang dah tak perlu renew aku apa tu uh, milik amno aja hmm. yang baru tu tak boleh tapi so, mana ada transformasi di situ kalau betul-betul transformasi yang mereka nak laksanakan mereka perlu meletakkan di situ bahawa siapa, siapa yang ingin menerbitkan akhbar perlu boleh buat demikian tanpa perlu mendapat kelulusan daripada Kementerian Dalam Negeri. Barulah itu ada transformasi dalam kebebasan media. Tapi kalau kita lihat masih terdapat kekongan makna kelebihan tu hanya kepada akhbar-akhbar milik UMNO je. Bukan kepada orang yang bercita-cita nak macam saya dulu pencadang nak buat utusan uh, rakyat. Tak dapat. Apple eh, sampai sekarang satu tak ada jawapan, tak ada apa. Eh, itu yang masalahnya yang kita berlaku. Jadi kalau saya rasa apa yang Perdana Menteri kata bahawa akan berlaku transformasi dalam kebebasan media Saya rasa itu hanya satu janji-janji uh, kosong yang mana. Saya rasa sebagai sebagai orang media dan saya banyak uh, berbual dengan uh, editor-editor kawan-kawan saya senior semua ya, Senior wartawan-wartawan kanan Mereka tidak melihat kebebasan media akan dilaksanakan daripada zaman Najib Turazak Tidak akan sekali dilaksanakan kalau kita lihat memang tekak tak ada dah, tak ada lah, dah apa-apa dia dah dah, dah menjadi beramal tiga tahun dah ada umumkan lama tapi tak ada satu berlaku lagi itu hmm. yang masalah kalau itu saya agak kebebasan media saya rasa hanya boleh dapat di sana kalau kita mengubah kerajaan dan menjadi perkataan rakyat mempunyai, uh, mempunyai mekanisme tertentu bagi memastikan kebebasan media itu dilaksanakan insyaAllah hmm. uh, kita beralih kepada soal hmm. media baru pula dua-dua hmm. uh, belah, belah pihak sama ada Barisan Nasional ataupun hmm. Pakatan hmm. mengakui betapa pentingnya media baru dalam wacana politik pada hari ini hmm. jadi pada pendapat saudara, apa perbezaan yang saudara lihat antara Cyber Troopers hmm. UMNO dan juga uh, media baru daripada Pakatan Rakyat? Saya, saya uh, untuk pengetahuan saya juga adalah uh, apa, wakil uh, Reputier San Frontieres, maknanya uh, wakil wartawan tanpa sepadan yang berpengkalan di Perancis hmm. dan kita sedang menganalisa uh, ap uh, cyber trupa serupa BN dengan PR ni dan laporan yang saya serahkan kepada research uh, begini uh, cyber Trooper anu ada dia menggunakan lim, uh, uh, tiga pendekatan satu pendekatan pembohongan satu kedua fitnah dan ketiga um, uh, mengaibkan orang tapi kalau kita lihat kepada pendekatan yang digunakan oleh cyber Trooper pakatan rakyat dia yeah, mereka melamun oleh fakta. Mana fakta-fakta setiap ka, ka, setiap mereka yang mereka bentangkan mesti ada fakta. Katanya ke Kalau mereka katakan dalam saya saya ingat dapat kes NFC. Hmm. Saya sebutrupa saya PR memberi fakta-fakta tu okey betul memang betul dekat 250 juta di didapat uh, dipinjam oleh NFC. Hmm. <coughs> Lepas tu Jangan dokumen-dokumen tertentu bagaimana duit itu dibelanjakan untuk beli kudokit, membeli kondominium, macam-macam lagi so, tapi kalau kita lihat kepada saya butuh BN mereka hanya ada kata, ok pemfitnah, contoh terbaik sekali bagaimana dia cakap bahawa apa uh, Pakatan Rakyat uh, DAP akan bertanding pada 90 kawasan parlimen Maksudnya, dan peran menteri akan dapat daripada, daripada, daripada DAP tak, DAP tak mesti kan daripada hmm. Cina ya, dia bukan DAP, dia, dia tu ta, tak, tak ta faham bahawa DAP tu ada juga orang Melayu ke masalahnya ada pemimpin orang Melayu tak ada masalah DAP tu dia, dia adalah satu parti mati mati uh, yang bunyi pelbagai pelbagai kaum tapi masalahnya kan dia, apa pembohongan dia DAP akan bertanding pada 90 kursi uh, parlimen dan Perdana Menteri daripada orang Cina jadi orang Melayu akan tunggu. jadi itu masalahnya tapi padahal kepada kita yang kita ketahui bahawa pada masa ini pembahagian kursi masih belum lagi selesai lagi di kalangan aa, pakatan rakyat jadi bagaimana mereka tahu bahawa 90 kursi itu DAP akan bertanding 90 kursi yang hmm. itu masalahnya maknanya saya cakap tiga perkara ini yang menjadi intipati mana-mana intipati uh, Tribal-Tribal PN penipuan, memfitnah dan menggunakan seks untuk uh, men, uh, mengaibkan pemimpin-pemimpin Pakatan -pemimpin Rakyat hmm. yang itu perbezanya, itu laporan saya serahkan kepada ASF maknanya dekat tiga elemen ni banyak dilaksanakan oleh, uh, oleh saya berterupa Pakatan Nasional berbanding dengan Pakatan Rakyat yang saya lihat, saya kaji, <coughs> saya, kaji saya terus secara, secara detail mereka menggunakan fakta lengkap, maknanya tak ada satu pembohongan pemfitnah jadi, kalau kata uh, saya itu contoh-contoh pasal NFC kemudian lepas ni lepas uh, LRT semuanya banyak banyak ada fakta-fakta tak ada satu fitnah sebab cuma masalahnya kerajaan tak berani nak nak nak, nak, nak mendawuk mereka sebab benda itu adalah fakta ha, hmm. uh, yang itu perbezaannya antara sebut trupa BN dengan sebut trupa hmm. uh, PR masyarakat luar bandar, hmm. mereka tak begitu banyak terdedah kepada apa yang berlaku hmm. Itu memang satu kenyataan Uh, mungkin mereka membaca utusan dan hanya menonton berita TV3 sahaja dan mendapat maklumat daripada ini sahaja. Jadi apakah um, nasihat saudara kepada um, bagaimana pakta rakyat boleh reach out kepada mereka-mereka ini? Selalu saya beri ceramah kepada di kawasan luar bandar. Pendekatan yang saya ambil ialah tolong yang baca utusan. Saya nyatakan terus terang pada orang cakap Melayu, jangan baca utusan. Sebab saya cakap dengan mereka, kita orang Melayu kebanyakan orang Islam. Hmm. Okay. Dan sebagai orang Islam, kita tidak arus menyebarkan fitnah. Utusan Melayu, Berita Harian, NSDP, star, kebanyakannya menyebarkan fitnah. Jadi sebagai orang Melayu, saya cakap, kita tidak arus menyebarkan fitnah. Sebab kita akan, akhirnya kita akan berhadapan dengan masalah. Bukan sahaja di dunia, juga di akhirat. saya Dan itu, itu, itu mesej yang saya ucapkan. Tolong jangan baca utusan. Sebab kalau Tuhan baca utusan atau baca berita harian, Tuhan sama-sama menyumbang a uh, menyebarkan fitnah. Ah uh, yang itu utamanya. Hmm. Jadi kalau katakan uh, berkaitan dengan saya rasa saya tak akan nyatakan macam mana kata boleh reach out kepada penduduk luar bandar hmm. tapi saya uh, saya lebih suka memberi apa uh, meminta masyarakat Melayu agar membuka minda. Membuka minda agar mencari maklumat-maklumat maklumat lain selain daripada utusan Malaysia, berita harian dan sebagainya kita, kita dekat masyarakat bandar, masyarakat luar bandar pun sekarang ni dah punya internet hmm. boleh mereka boleh dapatkan akses apa mempunyai apa, talian terus kepada Malaysia kini Malaysia Insider dan pelbagai roket kini semua hmm. ni itu, itu adalah sumber-sumber yang kita perlu cari sebenarnya hmm. ha, jadi kalau kalau kita betul-betul uh, inginkan apa, uh, apa, uh, atau orang tu perubahan yang lebih mendalam di Malaysia ni kita perlu mencari maklumat yang sebenar jangan bergantung kepada satu maklumat apabila kita bergantung kepada satu maklumat maka kita telah menutup minda kita. Sebab itu suatu saya, saya selalu dalam dalam ceramah saya mengatakan sesiapa yang baca tulisan mana mereka telah apa tu buta minda. Sebab mereka hanya percaya salah satu berita saja. Uh, dulu Pakatan Rakyat, uh, terutamanya DAP dan PAS telah memulakan satu kempen untuk memboikot keputusan Malaysia dan TV3 dan rata-rata uh, keputusan -rata dan TV3 mengutuk habis uh, hmm. mereka ini kerana mereka cakap DAP dan, uh, dan Pakatan tidak mengamalkan media bebas jadi hmm. apa komen saudara tentang ini? Pertanyaan untuk dalam mana-mana uh, masyarakat masyarakat itu mempunyai Uh, kebebasan untuk sama ada orang nak memboikot sesuatu media itu adalah kebebasan juga sebenarnya. Ya, kalau kata, saya saya kata dulu masa berkaram berlaku masa masih dalam utusan dan saya cerang pada pada kawan-kawan saya mereka itu hak mereka sebab kita sendiri yang membiarkan mereka merasa uh, sebab kita menyiarkan fitnah pada mereka. kalau mereka berhak untuk memboikot apa masalahnya mereka? Hmm. Itu adalah satu kebebasan. Kalau dia orang tak nak baca, dia orang boikot. Itu hak mereka. Haan seperti mana seperti mana kita lakukan kita membuat satu apa, pembohongan pemfitnah dalam tu kan jadi jadi fair saja adalah adil lah kalau dia orang memboikot ini bukan masalah kebiasaan media hmm. ini masalah ke kata orang tu masalah media yang tidak tidak beretika kalau kita tak beretika lah, lah kita nak menyokong dia juga apa gunanya maknanya kita bodoh lah kan betul tak jadi masalahnya kalau dia dah memfitnah kita so kita perlu boikot dia hak kita untuk boycott. Ini bukan masalah ke masalah kebebasan media. Kalau kebebasan media, makna utusan itu mesti bebas daripada UMNO. Barulah dia kebebasannya. Jadi bila dia melakukan apa media yang beretika dan bertanggungjawab dan, ber, dan, dan dan adil kepada semua parti-parti politik, barulah kita boleh cakap okay, kita bangkit sekarang ni, utusan ni sudah berubah, sudah hadir, sudah itu gini. Dan kalau kita boycott pada dan kita sampai kita pula. Hmm. Betul tak? Tapi ini, ini sekarang ni, you buat sesuatu pada kita, takkan kita tak boleh buat sesuatu pada you? Dan itu simple Jadi saya rasa ini bukan masalah ke soalan ke soal persoalan kebebasan media, ini masalah keadilan kan. Hmm. Kalau ke mana you boleh membuat menuduh membuat tuduhan fitnah macam macam pada kita. Takkan kita tak boleh, takkan kita nak biarkan you buat sesuatu gitu, betul. So jadi masa itu saya ingat lagi masa benda kisah-kisah sini. -kisah Utusan dibakar dan saya saya jika saya masa dalam itu saya menyokong kebebasan media saya kat. Saya itu hak mereka. Dan itulah sebab kita sendiri tidak dapat memperbaiki kita punya surat khabar. Ha ya tu saya kat. So bila bila mereka dah tahu dah apa prinsip saya. Saya adalah seorang wartawan yang beretika saya Saya tak akan membuat sesuatu berita yang akan berfinal. So kalau dia orang kalau you nak suruh tulis jenis saya saya tak akan buat. Itu aje. alhamdulillah lah walaupun dapat lari kadang tak dapat lari juga. Tapi itu saya kat soal untuk memboikot bukan masalah ke kebiasaan media itu adalah masalah keadilan hmm. kalau kita tidak adil maka orang hak orang juga tidak, tidak adil pada kita juga ha ya kalau kita nak perlu ad, nak orang adil pada kita maka kita perlu adil kepada orang juga ha ya itu perlu dilaksanakan oleh media media saya saya tidak anggap uh, utusan malaysia berita harian NST sebagai media perdana sekarang media perdana sekarang adalah in, apa tu uh, portal news portal uh, um, portal portal media yang itu hit dia lagi Lama like, mana dia on ada berita-berita dia on uh, on berita cepat mana uh, press conference dalam masa dua setengah jam dah keluar story yang itu hmm. adalah media perdana sekarang tapi media media media, media utusan Malaysia kita haran sekarang ni bukan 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 media adalah alat propaganda UMNO sebenarnya hmm. Ha, sebab itu saya minta lah orang Melayu ke sejak janganlah membaca alat-alat propaganda UMNO ni, jadi tidak memberi kita uh, membina minda kita untuk menjadi suatu masyarakat yang berjaya dan dapat membangunkan masyarakat kita secara keseluruhan okay. uh, mungkin ni soalan terakhir, jadi apakah um, harapan perjuangan saudara dalam DIN, dalam DAP hmm. dan juga ucapan saudara kepada mereka di luar sana yang masih menonton TV3 bulan pertama dan juga membaca utusan masalahnya, jangan utusan kita boleh baca utusan tak ada masalah kita, perlu uh, melihat perbezaan antara utusan dengan media-media lain gitu. cuma saya cakap apa yang saya harapkan berhenti untuk mempercayai 100% mempercayai utusan Malaysia itu kita mesti ada perasaan prasangka pada utusan betul ke kita akan perlu mempersoalkan betul ke ini berlaku dan Ah uh, lagi satu persoalan tadi. Uh, harapan saudara. Ah, okay, harapan saya senang aja. Saya ingin melihat sebuah media yang bebas uh, untuk memastikan bahawa setiap pihak mempunyai uh, Mempunyai uh, akses ataupun nak mempunyai tempat di dalam media tersebut. So kalau uh, saudara mengatakan apa yang saya harapkan sebagai ahli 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 DAP, apa yang saya harapkan cuma satu Masyarakat Melayu perlu menilai secara menyeluruh mengenai dia Bukan jangan lihat supaya ada propaganda UMNO bahawa mereka kata ini adalah parti politik China. Tidak. Sebab saya rasa DAP merupakan sebuah parti kebangsaan. Berbanding dengan apa bahasa nasional, masing-masing adalah parti uh, asabiah, parti resis. UMNO hanya untuk orang Melayu, MC untuk orang China, MIC untuk orang India, lepas batu berbagai lagi parti semua. Semua hanya untuk satu kaum, memperjuangkan satu kaum. Tapi DAP memperjuangkan kebaik uh, keadilan untuk semua. Yang yang itu yang buatkan saya tertarik hati untuk menyertai BAP Dan saya harap masyarakat Melayu akan dapat uh, menilai ini secara kritis. Jangan lihat pada propaganda-propaganda AMNO sebab saya tahu masyarakat Melayu terlampau terlampau sangat di di di, di, di apa di uh, propaganda kan sehingga tidak mm, tidak tak dapat menilai sesuatu dengan lebih objektif itu ialah masalahnya tapi saya rasa alhamdulillah sejak saya masuk di tak ada masyarakat yang mengutuk saya yang itu saya berterima kasih maknanya saya lihat dah ada perubahan dalam keluarga saya sendiri pun dah tak ada dah yang mengutuk kenapa pun yang jadi AP apa tapi yang masalahnya pada saya dia kata, wah bakal gua AP je kau masalah saya cakap kalau kita nak masuk di AP nak jadi orang berhormat matilah di <laughs> saya cakap itu bukan soalannya. Soalannya kita perlu berjuang untuk keadilan semua. Mana kita berjuang untuk rakyat Malaysia, bukan setakat satu masyarakat saja kita perlu berjuang kepada untuk semua Bahawa kita dapat satu Malaysia yang lebih baik. Marilah kita ubah sama-sama menjadikan Malaysia sebuah negara yang lebih baik. Ha okay. Terima kasih saudara. Terima kasih kepada. Ah uh, begitulah tuan-tuan dan puan-puan, temu ramah kita pada hari ini bersama saudara Hatta Wahari yang merupakan bekas pengerusi bagi kesatuan wartawan kebangsaan jelas tuan-tuan dan puan-puan utusan malaysia tidak layak dilabelkan sebagai uh, sebuah media berintegriti tetapi hanya penyebar fitnah semata-mata oleh itu tuan-tuan untuk melihat perubahan ubahlah sekarang dan kita bersihkan malaysia